good morning. Ada orang tak masuk live I? Good morning, lagi kenyang? Morning apa dah tengah hari lah. Kita bersama dengan director kita. Hello. Mai! Berapa orang tengoknya? Sabarlah, Nya. Kau jangan hina aku. Kalau tak ada orang tengok, buat apa aku? Hai macam budak bodoh je. Sabar, sebab dia bila save, nanti orang tahu. Kalau kita maki-maki kat sini, kau kena cover, Nya. Sebab... Ni live Facebook dah ada dah. Ni Facebook. Facebook boleh save. IG pun boleh save sekarang. Oh, tapi satu hari kan? Ini save forever and ever. Okay. Oh. Adalah orang, Nazmi. Hai. Mike suka live you all. Tapi Mike live kau 3 pagi sebab dia nak ngumpat. Bodohlah kau. Mike buat apa, Mike? Transfer duit. Mike nak beli apa? LV. Wow. Jujur tak? Mike belilah LV kat kita. Ah, kau orang kaya beli sendiri. Dekut. Okay, Mike director Coffee Prince. I kenalkan. So Mike, apa kau nak cakap pasal Coffee Prince? Okay, korang tengok Coffee Prince but don't judge, ni version Malaysia. Tapi kau tengok sebelah ni muka pun macam dah Korea dah. Tak payahlah kau nak berpuas cantik gila. Okay, so but we try to do our best. Kita bukan nak macam copy tapi kita adapt. Kita bukan, kita remake basically. Kita remake lah. Buka pasal sikit, cepat cantik kulit aku. Tadi lighting aku buka kat aku je. Kat kau aku tak buka. Setan. Okay. So cantik. Ya Allah, semua cantik. So, sini apa-apa. Sini cantik. So support us. Okay, tengok, jangan judge dulu, tengok and enjoy the show. Most important korang enjoy. Kita buat ni memang untuk korang enjoy sebab korang gelak, dan happy-happy dan korang rasa romantik sangat. Gitu. Walaupun dua lelaki bercinta. Wow. Mai buat cerita pasal dia sebenarnya. Okay. Okay, sekarang kita cakap, hai, you are siapa cakap tadi muka saya bangun tidur? Mana dia? Siapa cakap tadi? Rambut kena jatuh je. Tak apa, aku bawa turun. Aku nak live, takkan nak buat rambut macam tu kau. Sabotaj sama dia. Okay, tadi siapa cakap rambut I, muka I bangun tidur? Sebab sini I memang kena muka bangun tidur. Nampak tak? Okay, so I nak kenalkan dengan my team. Hello. So, ni makeup artist saya. Sherry Alauddin. Sherry. Hello. Seronok tak jadi makeup artist Coffee Prince? Gila tak? Ni tengok. Tak payah. Tak payah buat apanya. Aduh, rambut pun tak apa-apa. Okay, dan ni nak couple. Sorry, saya tak suka perempuan. Yeah. Okay, lepas tu kita ada... apa ni? Jana, I love you. Kita ada... Abang Soundman. Abang Sound okay, bang? Okay. Nampak okay. Lepas tu kita ada... Apa ni? Ni kerja orang kat set? Ya Tuhan. Okay, ini camera department. Ada yang baju kuning tu single tak, Nya? Single. Okay, cepat. Aduh. Cepat. Single tak? Cepat. Ini dua-dua single. Kita... Tapi kita dahulukan ni lah. Mari kita bincangkan yang dah yang teruk sangat ni. Ini dah level ketu sangat. Okay. Hey, you all, jangan pada sebelah mata. Duit banyak, you all. Satu job, puluh-puluhan ribu. Gantul lah. Tapi aku tak tahu duit dia orang ni bagaimana, banyak-banyak. Alamak. Okay. Yang ni namanya Cik Zul. Cik Zul ini Adua Roslan. Cepatlah, Adua. Bagi tahu IG apa? IG ada. IG Adua Roslan lah. A-D-H-W-A-R-O-S-L-A-N. Ini... J-U-O-A-Z-R-I. Pandai tak aku? Aku memang suka hafal. Power. Tak ada masalah nak hafal dah elok. Ni lari watak apa? Go Yun Chan. Dani. Okay. Ui, ya Allah. Sorry you all. I tadi scroll komen kat atas. Lepas tu dah tertinggi awak. Hi, I love you all too. Jana single tak? Single not available. Gitu. Itu klise ayat tu. Artis memang macam tu nya. Okay, Jana Singapore apa tu? Jana datang Singapore lagi nanti I bawa you. Okay, Lin. Nampak Jana eh. Hero mana? Siti Aisyah. Hero I tak tahu lagi mana. Hero I selalu tak ada. Mana? Hero dia ada cinta lain ni. Hero ada cinta lain. Dia bercinta. Kan my kulit melekat. Ha, you all, I nak bagi tahu. Orang-orang Perlis,
Kedah, Sungai Petani, Perak, Penang, you all boleh pergi Batu Kawan 12 dengan 13 ni. I akan dekat sana. Kat sana ada drama sangat dan juga Toyota Gazoo Racing. I akan race kat sana. So pergi sana. Wow, amazing. Wow. Yo, I tak tahu lah I putih sangat ke ni gelap sangat. Air hilang. Tapi lighting lah. Dia pun tak hitam pun sebenarnya. Dia pun putih lagi putih dia air. Serius tak bohong. Sebenarnya dia cakap, selalu cakap aku hitam. Tak, habis tu kalau macam ni kan, kalau cakap putih macam putihnya Cik Zul. Lagi kurang ajar kan? Tak ada. Tak payah cakap apa-apa. So yang buat Adwar, I kenal masa buat cerita Gadis Kampung Popular. Yeah. Ada lagi ke sebelum tu ya? Kan lah. Tu Andy buat. Kau bohong apa? Makanan eh bukan. Eh Gadis Kampung lah. Ya, yeah, punya penunggu. Kau kena marah dengan Remy tu? Tu Andy. Kena marah tu Andy. Adwar, dia ada datang kan. Biar aku menunggu. Ya, biar menunggu. Kau bohong apa? Memang 4 bulan kau tak ada, aku tak ingat. Iya. Ya, dia last sekali masuk. So, oh, tak apa, Sat. Lunch dulu. Pergi lunch dulu. Okay. Mic ni, mic. Macam tu lah mic. Dia lapar. Tak suruh lah. Dapat director kau makan ni, orang. Tak ada nak show lagi, dia dah break. Director kau makan. Director kau makan, baru buat apa-apa sini dah nak makan lagi. Hari ni jangan belanja makan. Mungkin KFC kot. Belum lah, Mike. Tapi pakai tak tanya? Lama tak dengar nyanyi. Aku tadi kat dalam bilik, Farah tak sedia kan? Kau menunggu dia ni? Tak marah. Dia nampak live. Abu, wardrobe department. So kalau wardrobe yang cantik ni semua sebab Abu. Kau jana. Jana. Artis yang ada effort untuk beli baju dan bawa baju ke set dia. Tapi kenapa hati Malaysia kena bawa baju? Aku tak faham. Sebab kita tak ada bajetnya kan? Lari. Kita mengalami pasal berok, kau kacau hidup dia. Apa ni? Betul-betul comel jangan nampak begitu. Eh, you all cakap sendiri ke? You tak cakap dengan I pun? Wawa kenapa lari Wawa? Okay, I ada Wawa. Wawa adalah PR team. Kalau you all nak bersukaria, boleh panggil dia. Dia memang buat part time kupu-kupu malam. Pandai je. Oh, Jana, I love you too. Lapak juga ni. Nak lu mandi ke? Tak, Khairul, I memang kena scene ni scene bangun tidur. Memang tak boleh nampak muka fresh dan dah mandi. Sakina, tengok Sakina rambut singa. Hai singa, senyum. Singa menawan kenapa. Ha, itulah kerja PA. Kalau you all nak jadi PA macam ni. Kerja dia main handphone, tidur-tidur. Senang ya? Lama tak tengok jalan live. Okay you all, sebenarnya I bukan tak nak live. I nak live selalu. Tapi I tak tahu kenapa Facebook dia block I daripada live. Iya ya, aku kena block. Aku tak boleh live. Aku kena block Facebook kan? Facebook aku tak boleh live. Ha, kena block dalam 3 bulan kot. Sebab banyak aku tak tahu dia ada macam dia kata sebab kita masuk apa-apa benda yang maybe macam music ke aku tak tahu lah. Copyright apa dah. Jana, your PA mana V? Oh V tengah bersukaria. I tak bawa PA ramai-ramai my set. Dah macam jantan. Sorry Abruzzi, karakter saya dalam Coffee Prince ni adalah seorang lelaki. Dia bukan pengkit ke, bukan perempuan ke apa. Tapi dia lelaki. So suara saya pun automatic. So saya memang kena macam flat begini. Nampak? Flat. Sebab saya pun dah pakai bengkung. Sebab karakter dia lelaki. Dan lelaki hero tak tahu saya ni adalah perempuan. Jadi kalau saya buat perempuan, orang akan macam petikaikan pula. Kenapa lelaki ni tak tahu yang dia ni lelaki? Yang dia ni perempuan. Padahal memang obviously perempuan. So saya terpaksa carry watak lelaki tu. Sebab tak aktif sangat live. Rindu gila kami. I miss you too, Sima, Ibrahim. Bagi up sikit rambut Jana. Mike Ang tengah marah. So you all live boleh dengar Mike Ang marah. Mike memang macam tu. Ingatkan Mamat Korea mana tadi? Pinjam RZ.
Oh, RAZ, I dengar orang cakap sekarang harga mahal ya. Ha, limited. Eh, limited. Ikut, tapi original set kan? Ha. Nampak? Asis I, Dek Yan. Asis makeup kau. Kat Asis I ni. Asis makeup Dek Yan. Dek Yan yang cantik. Apa IG awak? Dek Yan Sam Rose. Dek Yan lah. DEQ_YAN. YAN. Okay, Dek Yan ni bagus. Kalau you all jadikan kekasih hati, senang. Senang you all. Kalau merajuk dia diam je. Tak ada nak bebel-bebel. Kalau yang ni jangan rosak hidup. Habislah hidup kau. Dia akan bebel daripada Kedah KL. Ingat tau. Kedah KL tu kau tahu aku macam mana. Gila ni Capricorn. Aduh. Capricorn pula berapa ya? Satu. 4 dan 1. Kuat sentak mood swing baru. Sama-sama. Ha, kuat sentak mood swing. Mungkinan juga. Mak dia. Wah. Engkau apa hal kau kutuk mak aku kat sini? Marah betul Michael. Weh Mike, dia orang dengar kau marah Mike. Aku kisah. Love you Jenna Zaza. Alah, insyaAllah. Thank you. Hey. Not feeling well. Okay, get alah, well soon Nadira Azmi. Kau datang jumpa aku. Ya cantik je Sakina. Okay, Mike masih tak okay. Okay, aku Mike memang nak buat paranormal kat sini. Tapi you all jangan risau. Sebenarnya yang marah tu bukan Mike Ang. Bodoh lah kau. Naikkan kening sikit je lah. Cantiknya kulit kau Jana. Ni semua penipuan you all. So selamat makan tengah hari. Jangan lupa makan, solat, and have a nice day. So keep supporting us and doakan saya dan perjalanan semua tim Coffee Prince dipermudahkan insyaAllah. Kenapa semua cari Sakinah ni? Hey Sakinah, semua panggil kau. Kau pakai susuk eh? Ataupun dalam ni je orang nampak kau elok. Mai isap vape ke? Apa ni? Have a nice day. Hai Sakinah. Okay lah. Bye bye. Take care. Pandai tak aku? Aku memang suka hafal. So, power. Tadi mak tak ada masalah nak hafal dialog. Inilah dari watak apa? Go Yun Chan. Dani. Okay. Ui, ya Allah. Sorry you all. I tadi scroll komen kat atas. Lepas tu dah terni awak. Hi, I love you all too. Jana single tak? Single not available. Gitu. Itu klise ayat tu. Ah, artis memang macam tu nya. Okay, Jana Singapore apa tu? Jana datang Singapore lagi nanti I bawa you. Okay, Lin. Nampak Jana eh. Hero mana? Siti Aisyah. Hero I tak tahu lagi mana. Hero I selalu tak ada. Kan? Hero dia ada cinta lain ni. Ha, hero ada cinta lain. Dia bercinta. Okay kan, lah. My kulim lekas. Ha, you all, I nak bagi tahu. Orang tadi. Rambut kau dah jatuh je. Tak apa, aku bawa turun. Aku nak live, takkan nak buat rambut macam tu kau. Sabotaj sama dia. Okay, tadi siapa cakap rambut I, muka I bangun tidur? Sebab sini I memang kena muka bangun tidur. Nampak tak? Okay, so I nak kenalkan dengan my team. Hello. So, ni makeup artist saya. Sherry Alauddin. Sherry. Hello. Seronok tak jadi makeup artist Coffee Prince? Gila tak? Kita tengok. Tak payah buat apanya. Aduh, rambut pun tak buat apa. Okay, dan ni nak couple. Sorry, saya tak suka perempuan. Okay, lepas tu kita ada apa ni? Jana, I love you. Kita ada Abang Soundman. Abang sound okay bang? Okay. Okay, nampak okay. Lepas tu okay, korang tengok Coffee Prince. But don't judge. Ni version Malaysia.
Tapi kau tengok sebelah ni muka pun macam dah Korea dah. Tak payahlah kalau berpuan cantik gila. Okay, so but we try to do our best. Kita bukan nak macam copy, tapi kita adapt. Kita bukan, kita remake basically. Kita remake lah. Buka pasal sikit, cepat cantik kulit aku. Ah, tadi lighting aku buka kat aku je. Kat kau aku tak buka. Setan. Okay. So. Cantik. Ya Allah, semua cantik. So, sini, abu-abu. Sini, cantik. So, support us. Okay, tengok. Jangan judge dulu. Tengok and enjoy the show. Most important, korang enjoy. Kita buat ni memang untuk korang enjoy. Sebab korang gelak, dan happy-happy, dan korang rasa romantik sangat. Gitu. Walaupun dua lelaki bercinta. Wow. Mike buat cerita pasal dia sebenarnya. Okay. Okay, sekarang kita cakap. Hai, you are siapa cakap tadi muka I bangun tidur? Mana dia? Siapa cakap? Kita ada. Apa ni? Ni kerja orang kat set. Ya Tuhan. Okay, ini camera department. Ada yang baju kuning tu single katnya? Single. Okay, cepat. Aduh. Cepat. Single tak? Cepat. Ini dua-dua single. Ni kita tapi kita dahulukan ni lah. Mari kita bincangkan yang dah yang teruk sangat yang ni. Ini dah level ketu sangat. Okay. Hey, you all jangan pada sebelah mata. Duit banyak you all. Satu job puluh-puluhan ribu. Gantul lah. Tapi aku tak tahu duit dia orang ni pergi mana banyak-banyak. Alamak. Okay. Yang ni namanya Cik Zul. Cik Zul ini Adwa Roslan. Cepatlah Adwa, bagi tahu IG apa? IG ada. IG Adwa Roslan lah. A D H W A R O S L A N. Ini J U O A Z R I. Hello, good morning. Ada orang tak masuk live I? Good morning lagi kenya. Yeah. Morning apa dah tengah hari lah. Kita bersama dengan director kita. Hello. Mike. Berapa orang tengoknya? Sabarlah, tak... Kau jangan hina aku. Kalau tak ada orang tengok, buat apa aku? Hai, macam budak bodoh je. Sabar, sebab dia bila save, nanti orang tahu. Kalau kita maki-maki kat sini, kau kena covernya. Sebab... Ni live Facebook IG? Dah. Ni Facebook. Facebook boleh save. IG pun boleh save sekarang. Oh, tapi satu hari kan? Ini save forever tak. And ever. Okay. Oh. Adalah orang, Nazmi. Hai, Mike suka live you all. Tapi Mike live kau 3 pagi sebab dia nak ngumpat. Bodohlah kau. Mike buat apa, Mike? Transfer duit. Mai nak beli apa? LV. Wow. Jujur tak? Mai belilah LV kat kita. Kau dah kaya, beli sendiri. Tekut. Okay, Mai director Coffee Prince. I kenakan. So Mai, apa kau nak cakap pasal Coffee Prince?